Sabah FC bakal ditaja oleh syarikat penerbangan. Dikhabarkan pasukan Sabah FC dalam proses rundingan dengan sebuah syarikat penerbangan untuk memudahkan segala urusan kelab bagi perlawanan di tempat lawan bagi musim hadapan. Walau bagaimanapun, masih tidak diketahui syarikat penerbangan mana yang bakal berusaha sama dengan pasukan Sabah FC. Projek jangka masa panjang ini bakal memanfaatkan pasukan dalam urusan pengangkutan dan jika ianya berhasil, mungkin kita dapat lihat logo syarikat penerbangan di jersey Sabah musim hadapan. Sebelum ini, pasukan Johor Darul Takzim telah menerima tajaan dari Malaysia Airlines serta ia menjadi pengangkutan penerbangan utama bagi pasukan JDT musim ini. Penajaan dari syarikat penerbangan bukan baru dalam Liga Malaysia, di mana sebelum ini sebuah pasukan AA Asia Fisi pernah mewarnai kancah bola sepak tempatan. Ini adalah satu inisiatif terbaik buat pasukan Sabah musim hadapan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.